Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kadar upah pekerja, aspek perumahan dan pendidikan anak-anak perlu diterapkan dalam memastikan pelan induk kerjasama swasta PIKAS 2030 dapat direalisasikan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, tiga faktor tersebut bermakna dalam menjadikan konsep ekonomi madani terus mapan. Kerana kemampanan ini bukan sustainability dari sudut keuntungan dan kelestariannya. Kemampanannya ialah kerana ia mengambil kira aspek kognitif yang menyeluruh untuk mengangkat martabat insan itu sendiri. Ini yang pernah dikupas sebagai dimensi manusiawi dalam pembangunan. Beliau berucap melancarkan PIKAS 2030 di Universiti Multimedia Cyberjaya. Pelan induk itu bertujuan memperkukuhkan tadbir urus melalui pendekatan kerjasama awam swasta bagi mempercepatkan pertumbuhan ekonomi negara. Selain menambah baik dasar, strategi serta mengguna pakai amalan terbaik antarabangsa. Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia MCMC perlu terus mengadakan sesi libat urus dengan semua pihak berkepentingan berhubung pengalihan sistem nama domain DNS. Timbalan Menteri Komunikasi Teo Ni Ching bagaimanapun berkata MCMC tidak menetapkan tempoh masa mengenainya. Katanya kerjasama daripada pihak berkepentingan dapat meningkatkan pemahaman dan sokongan terhadap DNS sebelum ianya dilaksanakan. There is no point for us to implement some policy without proper consultation and then before you actually get the support from the community, especially on this issue from the tech community. And that's why after we receive all the feedbacks, we think further engagement is necessary. Tiga maut termasuk dua pelajar sekolah dalam kemalangan membabitkan tiga kenderaan di kilometer 34 Jalan Maran Bandar Jengka kira-kira pukul 7.16 pagi tadi. Dua lagi cedera parah dan dua cedera ringan. Ketua Polis Daerah Maran, Deputi Superintendent Muhammad Zamri Muhammad Zabir berkata kemalangan membabitkan Produa Alza, Produa Myvi dan Toyota Avanza. Nuraini Ali, 42 tahun, pemandu Produa Alza yang juga kerani Sekolah Kebangsaan Jengka 3, maut di tempat kejadian. Manakala anaknya, Aufa Medina Azwan, 7 tahun, murid Sekolah Kebangsaan 3, meninggal dunia di Klinik Kesihatan Jengka. Turut terkorban di lokasi kejadian, penumpang hadapan Produa Avanza, Nik Nurin Hazikah Nik Ibrahim, 13 tahun, pelajar SMK Jengka 2. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Peruntukan khusus menerusi Belanjawan 2025 diperlukan bagi tujuan kawalan bersepadu serangga perosak. Timbalan Menteri Peladangan dan Komuniti Datuk Chan Fung Hin berkata ia bertujuan membantu pekebun kecil mengatasi masalah serangan ulat bungkus terhadap tanaman. Menurutnya jika tidak diatasi, masalah itu boleh menjejaskan pengeluaran hasil sawit negara sehingga 44%. Perbincangan telah diadakan bersama Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB dan Kementerian Kewangan agar peruntukan berjumlah RM10 juta dapat disediakan bagi mengatasi masalah tersebut. Menurut data MPOB, lebih 6,000 hektar kawasan pekebun kecil persendirian di Perak diserang ulat bungkus. Ketika ini, kaedah integrated pest management digunakan bagi menurunkan jumlah populasi ulat bungkus di kawasan ladang sawit. Sekian berita semasa Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.